Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya nak buat sebuah video iaitu Forza Horizon 5 lah. Kat sini korang nampak lah. Okay, pada yang kepada yang siapa yang dah beli game Forza Horizon 5 tapi dia nak cuba run game ni, game Forza Horizon 5, korang dah tahulah sistem requirement dia 3 lah. Kat sini ada tulis lah, minimum, recommended and ideal. Okay, so saya akan cuba langgan 3-3 ni. Okay, untuk minimum requirement, system requirement, game ni minta processor AMD Ryzen 3 1000 ataupun processor Intel Core i5 4460. Untuk GPU AMD RX 470 dan untuk GPU NVIDIA itu NVIDIA GTX 970, VRAM 4GB lah. So saya boleh katakan kalau spek macam ni, tak silap saya boleh run preset very low ataupun low ataupun medium setting. Jangan cuba run ke high sebab game ni akan minta RAM 8GB lah. Untuk storage untuk game ni lah 110GB. Ini bagi yang minimum lah, minimum sistem requirement untuk Forza 5. Untuk recommended nya sistem requirement untuk Forza 5, korang boleh plan processor Ryzen 5 1500X ataupun Intel i5-8400, AMD RX 5090 ataupun NVIDIA GeForce GTX 1070, VRAM 8GB. Untuk RAM dia akan minta 16, storage untuk game 110 normal, minus 10 dengan minus 11 only boleh run. Ok, sebab sekejap lagi lepas saya dah settle ni, saya akan cuba run Forza 5 daripada PC saya. Is setting maksudnya is setting very low preset, low, medium, high, ultra and extreme setting, anti-clock, so setting yang ni. Okay, untuk ideal punya system requirement Forza 5 ni, dia minta processor Ryzen 7 3800XT ataupun Intel Core i7 10700K. Untuk GPU AMD RX 6800XT ataupun NVIDIA RTX 3080, RAM GPU 10GB. Untuk RAM 16GB, 110GB, SATA SSD, 110GB SSD, sama ada SSD SATA M.2 SATA ataupun NVMe yang faster lah. Okay, dekat sini korang boleh tahulah. Okay, kita explain ni bagi korang faham lah. Sekarang ni kita cuba run game Forza Horizon 5. Yes, saya akan cuba run game Forza Horizon 5 sekarang ni. Saya punya Forza Horizon 5 kali ni tak selesai, saya pakai setting extreme preset tak selesai. Kalau korang tak tengok video previous video saya, saya ada buat benchmark Forza 5 very low preset, low, medium, high, ultra and extreme. Dekat situ korang boleh nampak lah. Okay, sekarang ni saya dah, okay, masa saya kat kejap ni.
Okay, sekarang ni saya dah try dah Forza Horizon 5. Sorry, saya dah sambung kepada tadi. Kepada yang korang dah tengok previous video saya, saya ada buat video benchmark game Forza Horizon 5. Very low percent, low, medium, high, ultra and expecting. Kat sini korang boleh nampak lah. Sistem grafik saya buat custom. Ini saya punya setting saya. Sebab saya boleh je saya tekan default. Sebab by default game ni dia set pada medium preset. Kenapa saya tekan default setting, saya reset balik. Sebab saya tengok dekat sini game yang Forza Horizon 5 dia optimiskan saya punya ni, saya punya GPU ni. Okay, GPU saya pakai, okay, untuk sistem spek saya, saya lupa beritahu korang. Untuk sistem spek saya, saya pakai sistem spek ni. Sekejap ni. Saya pakai sistem spek saya, tak adalah nak katakan bagus sangat lah. Okay, tak, bukan nak katakan bagus sangat lah. Okay, saya pakai ni, prosesor AMD Ryzen 7 2700X. Okay, 8-core 16-thread. Saya pakai mana buat Steel Legend dengan latest update BIOS. Okay, lepas untuk memory saya pakai 32GB. RAM saya sepatut 32, tapi prosesor yang second gen ni dia limited. RAM ni tak boleh naik SM 32 ada sebab saya pakai 4 slot RAM. So each slot ni 8GB kali 4, so saya dapat boleh dapat 3GB. Dari punya speed pun jadilah. Okay, kalau untuk GPU, untuk GPU ni pula saya pakai AMD RX 5500 tu 3GB OSIM-nya model. So kat sini kau boleh nampak lah spek GPU saya. Okay, baik kat sini. Okay, dalam Forza Horizon 5 ni, saya sebenarnya tak suka. Saya sebenarnya ni dah test lah medium reset ni. Saya nampak adalah frame leaks, apa ni, frame drop FPS lah, FPS tu phone drop lah. So bagi saya, apa saya buat ialah saya cuba buat yang ni high. Yang ni saya buat high. Yang ni saya, kalau boleh motion blur quality saya buat off. Bukan off lah, saya kalau untuk night shadow ni sebab kenapa saya okay. Kalau korang kat sini korang boleh nampak lah kan. Kat sini korang boleh baca lah higher level with impact yang lebih performant lah. Maksudnya kalau saya, kalau saya yang ni anisotropic filtering saya buat high. Shadow quality ni saya buat, kalau boleh lah, kalau korang nak off pun boleh, kalau korang nak high setting high pun boleh. Dia ada banyak lah kot. Dia ada off, low, high, ultra, extreme. Tapi bagi saya, saya tak suka. Saya suka buat shadow quality, saya buat high setting. Untuk night shadow ni, saya rasa bukan tak nak, tapi saya suka off kan, dia lebih bagus. Kalau yang ni pula saya buat, yang ni saya buat high. Kalau yang ni boleh off, tapi yang ni saya buat high. Untuk MSAA ni saya dah tutup. Okay, kalau untuk yang okay, untuk setting ni kalau korang nampak ni, saya buat macam ni. Saya buat night shadow saya buat off, motion blur saya buat motion blur quality saya buat low, environment texture quality ni saya buat high, saya buat low, environment geometry quality saya buat high, kalau boleh, kalau untuk SSR quality ni buat off terus.
Jadi jadi kau nampak perbezaan dia. Ha, kalau okay, kalau less of effects ni saya tak tahu. Ha, sebab saya tak pernah. Cuba saya tutup. Ya, tak apa, kita buat high dulu. Okay, tak apa, kita buat high dulu. Okay, kalau yang okay. Kau yang tanya, okay, tadi ni okay. Kalau untuk SSR quality, saya buat less of lens effects ni saya buat high dan cuba dulu. Shader quality ni saya buat high. Saya buat high. Particle effects quality saya buat high lah. Okay, bila dah buat custom setting macam ni, kita tekan space untuk apa ni, untuk dia untuk reply. Sebab kalau saya buat, saya start benchmark mode ni, takut dia, saya tak tahu macam mana dia akan apply assist setting. Tapi korang boleh tengok kan, korang tengok eh, tengok je benchmark mode dia macam ni. Okay, dekat sini korang boleh nampak lah. Ha, dekat sini korang jap. Okay, dekat sini korang boleh nampak lah. Ha, benchmark punya result ni korang boleh nampak lah. Ni game version dengan driver saya. Ha, ni saya punya video memory lah, sebab graphic card ni 8GB. So saya punya sistem RAM saya ni 32GB. Ni GPU saya, ni proses saya. So dekat sini apa yang korang boleh nampak kan, apa yang kat sini korang boleh nampak ni custom. Saya buat custom setting. So dekat sini korang boleh nampak lah. Okay, kat sini korang boleh nampak kan. Okay, FPS maximum untuk CPU simulation 211.7 FPS, CPU render 147.7 FPS, GPU FPS maximum 102.2 FPS. Ni dia punya average, ni minimum. So untuk benchmark punya result yang ni, tak senang cerita untuk result, untuk result game ni. So akan dapat, so dia akan jadi mungkinnya saya punya GPU saya ni dapatlah achieve 80 FPS. Means saya boleh untuk nak main game ni, saya boleh enjoyable, playable 60 FPS on custom setting dekat sini lah. Kalau korang nak cuba, boleh try cuba dekat korang punya PC korang. Tak kisahlah korang pakai spek apa, tapi tadi nak cakap dekat korang, kalau korang
kalau skin ni kalau korang cerah ya, eh, tak kisahlah kalau korang pakai PC spek macam saya ke ataupun Ryzen 5 3600 ke yang processor PCIe Gen 4, tak kisah kalau korang pakai grafik apa pun, yang penting korang kena fikir kalau game macam ni, contoh kalau korang nak main game Forza Horizon 5, yes, saya memang mengusahakan korang kena beli RAM dan install RAM 32GB of RAM. Saya bukan nak lancar korang, tapi korang kena fikir lah, kalau RAM sekeping 8 memang takkan cukup lah. Boleh run Forza Horizon 5, takut lagi. Kalau nak sedap 16GB lah, tapi nak to be safe, RAM 32 ni lagi bagus lah, lagi okey lah bagi saya. Dengan RAM 32GB and then custom setting yang ni, sebab dekat sini tulis suggested preset medium. Saya tak suka suggested preset game ni medium, saya suka buat custom. Bila kita buat custom untuk biar GPU game saya ni, dia akan guna lah setting lah, sama ada korang pula korang boleh buat custom setting low ataupun medium, buatlah macam contoh saya buat ni. Kalau contoh kat sini korang boleh nampak lah, kat sini kalau korang mungkin boleh main low ataupun medium. Kalau boleh, kalau korang guna laptop saya ni, korang set low ataupun medium, 1, 2, 3, 4 low ataupun medium. Yang ni yang 3 lagi ni, yang 3 so ini korang buat medium kalau boleh. Nanti korang kena apa tu, kalau lepas korang dah buat custom preset macam ni, korang kena apply setting tu dekat korang punya laptop korang lah. So bila korang dah apply setting tu, korang kena buat benchmark lah Forza Horizon untuk dapatkan FPS dia berapa. Macam untuk result saya lain, mungkin untuk result laptop korang lain, mungkin result untuk PC gaming korang, random spec korang berbeza macam ni lagi. Mungkin korang punya PC GPU mahal, mungkin boleh lah dapat achieve 100 FPS ke ataupun 200 FPS ke, achieve FPS ke, saya tak tahu. Ini saya punya result lah, macam saya share kat korang.
Okay, tapi saya ada yang kat sini korang nampak beza sekejap. Saya nak tunjuk korang. Dekat enable satu ada few setting ni. Nak tahulah perbezaan dia apa. Sekejap eh. Okay, kembali guys. Okay. Kat sini, okay. Saya lupa tunjuk sebab saya pakai monitor 144 Hz. So dekat game Forza Horizon 5, mungkin dekat laptop korang dekat ni kita ni. Mungkin dekat laptop korang, contoh kalau laptop korang pakai 60fps, nanti dekat sini dia akan tunjuk 60fps lah. Macam saya punya monitor saya, dia akan set pada 144. Tapi bila saya suka buat benda ni. Saya suka unlock frame rate, variable, space dekat space dekat sini. Yang ni saya suka off. Yang ni memang saya tak suka dia synchronize. Yang ni kalau boleh, kalau untuk korang dapat smooth experience, kan korang buat ni. Yang ni korang kena ingat FHD, unlock frame rate. Yang ni off. Yang ni resync, off, full screen, short FPS, macam tu off. Kemungkinan yang ni mungkin boleh drop frame rate lah. Betul tak betul saya tak faham. So kat sini saya nak buat tadi. Kat sini kan okay. So kat sini tadi saya ada buat ni. Dan tadi kat sini okay, cuba kita try ni pun. Ini saya nak try ni pun. Saya okay, saya sekali nak cuba off shadow quality. And then saya nak cuba ini yang kita buat off setting. Okay, untuk deformable terrain kita off. SSR quality saya turn off. Lens effects, effects ni saya off. Kali kita buat high. Kalau yang ni kita buat high saja. Okay, itu je. Okay, kali saya buat setting macam ni. Okay, saya buat macam ni. Okay, so kita akan tunggu. Ini saya just nak buat start benchmark dan kita akan dapat dari result terus lah. Atau korang tak suka tunggu, so saya macam korangkan ni. Saya akan mulakan benchmark dan saya post dulu video ni untuk dapat result dan saya ampun boleh. Okay, korang tunggu, stay tune. Okay, korang boleh tengok lah. Kat sini korang akan nampak lah dia punya benchmark result sama je dengan tadi. Cuma yang saya tutup adalah fisik yang tertutup lah dekat sini. Yang tadi korang nampak mula ke itu quality saya off, natural saya off. And then untuk resolution scaling saya off. Untuk listing ni saya buat off. MSAA off, FXAA off, SSE quality off. Lepas tu deformability quality off, SSR quality off, lens effects off. So dekat sini korang boleh nampak lah perbezaan dia.
So saya dapat achieve FPS kat sini sebanyak 88 FPS. Tadi berapa? 80 FPS kan. So perbezaan dia 8 FPS lah. Kalau korang pandai buat custom fidelity, tadi dekat sini tulis 4.8GB kan, dia guna GPU saya ni. So dekat sini akan jadi dia punya 4.4GB lah, instead of 5.7 GB lah. Ini dalam benchmark mode. Ini belum lagi main dekat dia punya, dia punya apa, yang carrier dia. Sebab beza dia. Okay, kat sini pun tunjuk 96 FPS. So kau tunggu je, saya akan pergi ke carry dia. Ok, okay korang, saya akan start. Thank you.
cuba ni. Okay. Alas ni buatlah hai. I'm sorry that I didn't hit you back when you call my line. Who did you even need to talk? Are you wasting time declining all your favorite calls? 'Cause you're not my vibe, but God just let me go to sleep. So I'm behind my feet. Oh,
sebab saya tak guna ni. Nanti gambar yang pelik. Nak try? Okay, kita try. Kita try ultra quality. Kita try ultra quality.
See you.